Macam mana kita tegur dah orang itu tapi tak endah? Hukumnya bukan suruh endah, suruh tegur. Faham? Endah tak endah punya pasal lah. Tegur je, tak? Ha, tak baik kak pakai kain nampak betih gini. Nak, ha, jenis kain jenis belah betih. Nak, ha, tegur. Tengok dalam TikTok tu, pergi tegur. Dia ni banyak ni. Nak dia ni hak cabi-cabi. Oh, siap akak berat ni. Kalau masa terik ni boleh tahan, hak dada tu big. Rauh. Tak nampak tak? Kita siap print screen. Kata-kata-kata. Tak nampak tak? Nah, macam akak berat dah dada dia. Jeng. Oh, letih lah yang buat ni. Ha, masuk di komen tu tak baik buat gini. Tunjuk di khalayak ramai. Betul tak? Ha, dapat pahala kita. Faham? Sama-sama kaum kita. Ha, sebab dia duduk gitu, janda. Jadi gitu. Kalau duduk saja payah orang masuk tau. Ha, dia duduk kering gitu. Jadi buat akak berat.